I'm a living apa? Witness. Tahu sana api lah. Memang ada SD design nak menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri. Surat ditulis kepada istana, memang ada. Saya pun digesa-gesa. Saya tak nak, saya kata saya tak nak. Kan? Tapi last-last sekali dah sampai nak bermasam muka apa begitu gini, saya sign jugalah. Ni sign. Macam mana kata tak ada? I'm a living witness. Saksi hidup. Bukan? Jadi bila dibagi tahu ke luar kena persoal, dia jawab no DAP, no Anwar, no apa? PKR. It's all bohong. Dia berbohong kepada ahli UMNO, kepada orang ramai yang tak tahu kesihan ahli-ahli UMNO di bawah. Ikutlah. Kena hormat presiden kan? Kena hormat. Tak boleh menentang presiden. Ikutlah. Nayalah. Jadi itu satu contoh. Saya bersuara.